cikgu ni lilah-lilah main kebiyo. Aku ni dua je tu tunggu. Aku lapar lagi aku sapa. Kegelah apa eh. Duk lilah-lilah-lilah. Ish, tak apalah, tunggu je lah. Eh, bapa awak pakai lipa ni? Tak boleh pakai lipa lah kat Lita. Nanti kalau kelas, nanti next time, nak pakai lipa dah pakai kasut lah. Ih. Eh, apa budak ni? Ish. Ya. Bodoh lah cikgu sini, tobat. Oh, tak ada kredit pula dah. Sebab apa? Nak telefon rumah awak ke? Oh. Awak guna satu saya dulu. Tak ada kredit saya dah. Boleh? Ha. Nanti beri saya mula dah. Okey. Terima kasih. Hello? Ma? Cikgu sini berak, Ma. Ya, asyik ke apa? Ya, penting baru lagi ni. Ini botol lah cikgu sini. Ya, marah orang. Okay. Ma, boleh duduk mama yang ambil? Oh, oh Lucy aku mandul mama jauh. Oh, mai ambil dah. Tak apa lah, tunggu. Eh, Dek. Apa, Dek? Ni, oi, maru. Pakai lipat ni lah, ya ni. Ya ke? Cikgu oh. Cikgu. Cikgu mana marah tu? Tu, tu ngajar. Mai kita gitu ke cikgu lagi tu ke? Ya, tak ada muk dua hari ni. Dah lah, first day. Dah mai kelek lah. Eh, hey, gimana budak tu tadi? Tadi tak ada ayat kata gapa pun. Kau balik tu. Eh, tak apa lah. Eh, mari belajar saya, jom.